Yula, Yula. So Yula, Ayla, Ibu and Yula, Ayla. Memang hai. Okay. Hai. Okay. So babarai ku yo mana? Eh? Mana? Baba eh, jap. Wait a minute. Bora. Last kali tak kisah mana-mana. Yang ni letak lah zombie nantah. Kejap. Kejap, Benek, weh pernah buat. Aduh, tak boleh check lah. Pisang, Mat. Kejap, eh. Oh, betul lah. Hello, how are you? I'm under the water. Please help me. You too much in bau. Yeah. Yeah, tekaan aku betul. Ada orang suruh aku test damage Yula lah. Aku malas je. Oh, yeah. Try lah. Okay. Satu, dua, tiga, let's go, engage, engage, on. Satu. Lagi depan mekah lah. Jadi hit member dia. Kita nak test damage Yula kan, dia lah. Woi, sakit oi. Okay, so Q buka ni. Okay, tekan Yula. Bodoh kecil. Jangan mati semua dah. Okay, nice. Lupa lah nak stack. Okay, berapa? Alamak, tak nampak. Tak apa, retry ya. Tak nampak pula, mati terus. Macam mana ya? Tak nampak damage, tak tahu dah floor kedua dah. Macam mana ya? Ni yang omoshiro Macam mana So cute. Try lah. Attack. So ni lah. Attack. Okay. You. Okay. Bobo dah. Oi, relax lah. Apa dia? Ulti. Okay, siap. Please lah. Jangan mati lah. Relax lah. Aduh, mati pula dia. Tak nampak doh.